and kepong. Terima kasih, Puan yang dipertun. Soalan saya nombor 5. Terima kasih Puan Yang Berpetua. Terima kasih Ahli Yang Berhormat Kepong. Puan Yang Dipertua, Suluhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah diberikan kuasa untuk menyiasat mana-mana kesalahan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 sebagaimana yang diperuntukkan di bawah Seksyen 246. Siasatan akan dimulakan berdasarkan laporan awal pertama ataupun First Information Report FIR yang diterima dari orang awam. Bertindak atas FIR tersebut, proses perkumpulan maklumat information gathering dengan izin akan dijalankan bagi mengenal pasti individu yang disyaki telah melakukan kesalahan. Seterusnya, pemeriksaan akan dijalankan terhadap individu berkenaan oleh pegawai diberi kuasa oleh MCMC sama ada dengan menggunakan warrant geledah dari mahkamah di bawah Seksyen 247 Akta 588 atau dengan kerjasama dari pihak Polis Diraja Malaysia PDRM berpangkat tidak rendah daripada inspektor sebagaimana jelas diperuntukkan di bawah Seksyen 248 Akta 588. Semasa pemeriksaan dijalankan, pegawai diberi kuasa oleh MCMC atau pegawai polis berkenaan mempunyai kuasa untuk mendapatkan capaian kepada data berkomputer seperti mana yang diperuntukkan di bawah Seksyen 249 dan Seksyen 254 Akta 588. Siasatan yang dijalankan adalah berpandukan kepada tata cara dan prosedur yang ditetapkan serta mematuhi peruntukan undang-undang yang termaktub di bawah Akta 588. Kesemua proses-proses siasatan ini dijalankan secara telus dan menyeluruh merangkumi semua aspek bagi memastikan prinsip undang-undang dapat ditegakkan dengan seadilnya. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Kepong. Ya, soalan saya yang kedua tidak berkaitan tapi kementerian komunikasi. Jabatan Komunikasi Komuniti di bawah Jabatan Perdana Menteri ataupun JCOM, misi dia saya baca memperkukuh komuniti Malaysia yang berbudaya ilmu berkemahiran digital. Nama jabatan, Jabatan Komunikasi. Misi dia berkemahiran digital. Jadi soalan saya, adakah perlu JCOM ini diletak di bawah Kementerian Komunikasi dan Digital untuk mengelakkan pembazilan wang rakyat dan juga mengelakkan overlapping of duties dan demi meningkatkan good governance dengan izin. Terima kasih. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Keputusan untuk pindah JCOM ke Jabatan Perdana Menteri telah dibuat pada tahun 2021 dalam silap saya. Masa tu Yang Berhormat Pago masih merupakan Perdana Menteri dan jugalah sebelah sana Yang Berhormat Indra Mahkota merupakan Menteri Komunikasi pada masa tu. Saya kurang pasti apa yang telah dibincang dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada masa tu, tetapi setakat ini keputusan oleh Kerajaan Perpaduan adalah JCOM masih kekal di bawah JPM. Jadi sekiranya pada masa yang akan datang, sekiranya yang Amat Berhormat Perdana Menteri berhasrat untuk pindah balik JCOM ke KKD, jadi KKD akanlah ikut arahan Yang Amat Berhormat. Sekian sahaja jawapan saya. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih. Kolim Bandar Baru. Baik, terima kasih Madam Speaker. Soalan tambahan untuk soalan 5 pada Timbalan Menteri. Soalan saya, apakah langkah proaktif kementerian bagi membendung sebarang kebocoran maklumat dalam proses siasatan agensi ataupun badan penguat kuasa sekaligus menjamin ketelusan dan integriti agensi penguat kuasa misalnya insiden melibatkan kebocoran siasatan SPRM berkaitan hakim mahkamah rayuan sebelum ini. Terima kasih.
Terima kasih ahli yang berhormat atas soalan tambahan tersebut. Untuk makluman yang berhormat, sebelumlah MCMC akanlah mensita mana-mana ataupun mengambil alih mana-mana peranti daripada pihak yang kena siasat. Kebiasaannya adalah general rule is MCMC akan dapatkan warrant daripada pihak mahkamah. Itu adalah di bawah section 247. Kecuali untuk kes yang ada unsur-unsur kecemasan, barulah MCMC akan dapatkan kerjasama daripada PDLM yang anggotanya berpangkat tidak rendah daripada inspektor untuklah mengambil peranti tersebut, iaitu ikutlah kuasa di bawah Seksyen 248. Dan sejaklah tahun 2019 hinggalah tahun ini, 220 tablet, laptop dan juga handphone, telefon telahlah diambil untuklah oleh pihak MCMC untuk tujuan siasatan. Dan biasanya peranti tersebut akanlah dipurang balik kepada pihak berkenaan dalam tempoh masa 3 hinggalah 4 bulan kalau tiada tuduhan dibuat di mahkamah. Tetapi kalau tuduhan dibuat di mahkamah, memang peranti tersebut perlulah dibawa ke mahkamah. Jadi itu merupakan SOP di bawah MCMC untuk memastikan bahawa peranti-peranti yang disita diambil untuk siasatan MCMC, kami ada satu SOP diikuti oleh semua pegawai untuk pastikan bahawa tiada kebocoran data. Tentang kes yang disebut oleh yang berhormat tadi, saya berhormat, saya tak ada butiran yang lebih perinci untuklah kongsi dengan ahli yang berhormat. Saya akan cuba dapatkan butiran yang lebih perinci, maklumat yang lebih perinci sekiranya ada untuk kongsi dengan yang berhormat. Terima kasih. Saya jemput Tuan Zulkifli bin Ismail.